dan menenteramkan pH darah, manakala ion far infrared akan mengembangkan salur darah mikro pada saluran uterus dan hasilnya tiada lagi kesakitan segugut. Baik. Sementara itu saya akan letakkan 30 ml sahaja pada tuala wanita biasa. Adik-adik, kakak-kakak, ibu-ibu di luar sana, jangan terkejut ya bila anda menggunakan tuala wanita NF Bio ni, anda akan berasa biasanya bila period anda gunakan tuala biasa jenama X, darah yang keluar mungkin berbau hanyir dan busuk. Ha, tetapi dengan NF Bio, gabungan iron silver yang terdapat pada pad NF Bio ini dan iron negatif mampu menetralkan segala bauan yang tidak enak itu. Baik, sekarang ni untuk kita uji serapan dia, saya gunakan tisu. Baik, apa yang akan berlaku apabila darah mulai memenuhi ruang tuala wanita dan ketika itu anda mungkin aktif bergerak, duduk, berjalan ataupun aktif bersukan. Apa yang berlaku? Anda lihat di sini. Pad jenama X biasanya akan lencun, basah. Anda bayang, anda tentu pemakai-pemakai pad di luar sana, adik-adik, kakak, ibu-ibu tentunya kurang selesa dan mungkin sangat tidak selesa kerana darah yang penuh ruang ini akan mengundang bakteria. Bakteria yang datang bukan makan darah. Bakteria yang datang akan makan protein dalam darah. Kemudian, lebih 2 jam saja bakteria ini akan mula naik ke saluran vagina dan melalui terus ke utus dan mungkin terus ke rahim. Ini menyebabkan kegatalan dan sebagainya. Lama kelamaan dia akan menjadikan masalah bagi organ peranakan wanita. Tetapi bagi NF Bio pula, ia kelihatan kering. Dan anda boleh rasakan pada tangan anda sendiri apabila anda memiliki NF Bio ini. Dia sebenarnya sungguh selesa, kering. Kering dan selesa disebabkan adalah dia diperbuat daripada kapas tulen yang telah disterilkan tanpa toksik. Maka ia akan menghindarkan keradangan gatal-gatal pada kulit. Tahan lama kerana pad NF Bio ini boleh dipakai sehingga 8 jam. Tahan lama sebab apa? Yang pertama, kandungan gel di dalamnya ekstrak tumbuhan yang berupaya menyerap bendalis sebanyak 200 ml berbanding pek biasa yang hanya boleh menampung purata kira-kira 35 ml sahaja. Okey. Yang kedua, kenapa tahan lama? Sebab kandungan air negatif di dalam cip hijau ini membebaskan 6,900 meter padu sehingga bertahan sehingga 8 jam. Dengan kadar penyebaran air negatif yang tinggi, bakteria terbunuh dalam masa lingkungan 30 saat. Oleh yang demikian, NF Biopad ini boleh digunakan sekitar 6 hingga 8 jam bergantung kepada situasi. Sekiranya anda mula rasa darah yang banyak, anda boleh tukarlah. Tapi jangan lebih 8 jam. Walaupun ia terlalu selesa, tapi ingat, air negatif ini hanya bertindak balas ataupun aktif dalam sekitar 8 jam sahaja. Berbanding pad biasa, hanya boleh dipakai jangan lebih 2 jam. Dari segi kos pula, sekiranya pad jenama X ni perlu dipakai tak lebih 2 jam, sekiranya hanya 2 jam yang anda gunakan, maka sehari anda kena pakai 12 keping. Jika tidak, bakteria akan membiak penuh kawasan ini dan akan memberi kesan yang tidak baik kepada organ peranakan puan-puan dan adik-adik di luar sana. Baik, sekarang ni kita lihat. Sekiranya pergerakan aktif, apa yang berlaku pada tuala wanita jenama X, tentunya akan berlaku kebocoran. Dan ini akan mengundang lagi rasa tidak selesa. Okey. Kemudian anda lihat pula jenama pad NF Bio. 40 ml. Ini 30 ml. Dan di pad NF Bio kita letakkan 40 ml. Anda lihat. Anda perhatikan setitik pun tidak keluar daripada pad NF Bio. Dan sekiranya anda terlalu aktif di luar sana bersukan dan sebagainya,
setitik pun air tidak keluar daripada pad NF bio. Tentunya ini untuk ini tentunya ini awak memberi keselesaan yang maksimum kepada wanita di luar sana. Baik. Sekiranya saya seorang yang datang haid, maka saya akan memilih tola wanita jenama NF bio. Ini selesa, lembut. Bagaimana dengan adik-adik di luar sana? Pilihan di tangan anda.